Tan Speaker. Tan Speaker, Bajet 2020 telah menunjukkan hasrat Menteri Kewangan untuk mendorong ekonomi digital dan menarik pelaporan bertaraf dunia ke negara ini. Walau bagaimanapun, disebabkan oleh ekonomi dunia yang tidak menentu, sebahagian besar daripada peruntukan pembangunan telah disalurkan kepada berbagai program kebajikan dan subsidi untuk membantu golongan miskin. Walaupun peruntukan untuk skim kebajikan tradisional untuk mereka seperti warga emas, orang kurang upaya, ibu tunggal adalah hanya 973 juta ringgit tetapi bantuan sara hidup bagi kumpulan B40 ini mencecah hingga 5 bilion ringgit. Dan skim rent to own iaitu subsidi perumahan mencecah 1.3 bilion ringgit. Di samping itu, subsidi yang diberi kepada petani padi, nelayan dan pekebun kecil Felda juga bertujuan untuk mengurangkan beban kewangan mereka dan bukan untuk meningkatkan pengeluaran ladang ada hasil mereka. Kami memahami bahawa apabila pelaburan dari sektor swasta perlahan, kerajaan perlu menyuntik tanah ada model kepasaran untuk merangsang ekonomi supaya orang miskin yang menghadapi masalah kewangan tidak akan kehilangan pekerjaan dan dapat meneruskan hidup. Akan tetapi, kita ingat, perlu ingat bahawa bantuan kewangan seperti ini akan terus pergi untuk consumption dan tidak akan menjana pendapatan masa depan. Dalam erti kata lain, allowance sara hidup dan subsidi yang diberikan tahun ini akan ditanggung lagi pada tahun seterusnya. Oleh itu, dalam usaha untuk mengurangkan komitmen kewangan kerajaan yang semakin meningkat, jumlah peruntukan pembangunan yang seimbang mesti disalurkan kepada projek-projek dan program-program yang akan membawa kepada pembangunan ekonomi berterusan dan mampan. Dan Sri Speaker, ketua dua strategi utama untuk mengukuhkan pertumbuhan ekonomi seperti yang digariskan dalam bajet 2020 iaitu pembangunan ekonomi digital dan teknologi pembuatan tinggi telah diberikan peruntukan yang munasabah iaitu kira-kira 23 bilion ringgit bagi pembangunan digital ekonomi dalam tempoh 5 tahun dan kira-kira 6 rm bilion ringgit bagi sektor pembuatan pada tahun 2020. Dalam berbagai bentuk geran pembangunan infrastruktur dan pinjaman, walau bagaimanapun, pelancongan yang juga dikenal pasti sebagai industri yang disediakan teras untuk pertumbuhan, kementeriannya hanya menerima peruntukan yang tidak ketara iaitu sepanya 187 juta ringgit saja. Dan dunia peruntukan kecil ini tidak mencerminkan kepentingannya sebagai industri yang disasarkan untuk pertumbuhan. Saya telah menegaskan di dalam tewan sebelum ini, industri pelancongan mempunyai kesan yang paling cepat kepada meningkatkan pendapatan mereka yang terlibat dalam industri, terutama bagi pemain kecil seperti pemandu teksi, pemilik restoran, penjaja dan peniaga yang menjual cintur mata. Apa sahaja yang dibelanjakan oleh pelancong akan terus masuk ke poket mereka. Kita semua setari, setari uh, hakikat ini. Dan kerajaan juga bersetuju untuk mempromosikan industri ini. Malangnya kita masih belum melihat tindakan nyata. Tuan Seri uh, Speaker, saya nak pindah kepada uh, pertanian sekarang. Sektor pertanian dan industri pertanian telah menerima sebahagian besar daripada peruntukan pembangunan. Tetapi saya kecewa bahawa penanam sayur-sayuran dan buah-buahan ini telah dikecualikan daripada bantuan kerajaan. Selain kekurangan alat bantuan kerajaan, kumpulan petani ini juga menghadapi masalah kekurangan tanah. Terdapat kira-kira 100 ribu hektar tanah tebia di negara ini. Selain daripada itu, terdapat juga tanah-tanah yang tidak digunakan dengan sepenuhnya dipegang oleh agensi-agensi kerajaan, negeri ataupun persekutuan. Tanah-tanah ini sepatutnya diberikan untuk aktiviti penanaman Mungkinnya uh, Sangat sukar Yes uh, Tuan Speaker Sedakah uh, uh, Wang Samanju bahawa Ada tanah-tanah yang bentukkan Oleh kerajaan negeri Kepada kerjaan kesatuan bertahun-tahun ya. Tidak digunakan Tetapi bila petani Mohon untuk menggunakan Tanah tersebut untuk bertani pemilik tanah yang sekarang agensi kerajaan perkesetuan mengenakan bayaran yang cukup mahal kepada petani-petani sedangkan bertahun lamanya tanah itu menjadi hutan belantara. Apakah bangsa maju bercadang untuk mengusulkan kepada kerajaan supaya kerajaan menidakkan kenaan bayaran-bayaran kepada petani-petani asalkan tanah itu ditanam dengan tanaman yang tidak kekal. Apa pendapat Wan Samanya tentang ini? Saya amat setuju dengan sungai petani dan ini adalah perkara yang saya ingin bawa kepada perhatian Menteri Pertanian dan juga Kerajaan Negeri dan juga Kerajaan Persekutuan. Tanah-tanah seperti ini sepatutnya diberikan untuk aktiviti penan penanaman. Uh, saya setuju bahawa ia mungkin agak susah uh, bagi kerajaan untuk mengambil alih milik milikan tanah terpia, milik persendirian. Tapi ia tidak akan menjadi terlalu sukar ya, bagi kerajaan untuk melepaskan tanah yang dimiliki oleh agensi-agensi kerajaan. Tanah-tanah kerajaan ini boleh dipahagikan ya, kepada lot-lot Seluasnya seperti dua hingga lima ekar sama ada untuk dipacak dan dijual kepada petani-petani kecil untuk diusahakan dengan harga yang munasabah dan bukan terlalu tinggi. Saya rasa dengan perbuat demikian, kita bukan saja akan melepas menyelesaikan masalah kekurangan tanah untuk penanaman buah-buahan dan sayur-sayuran malah mengurangkan pengimportan makanan dan seterusnya kita juga akan dapat meningkatkan hasil kerajaan. Kita perlu belajar daripada pengalaman Taiwan dan negara China. Taiwan memulakan reformasi tanah atau land reform pada tahun 50-an. Dan selepas dua dekade, pertanian Taiwan berkembang. Dan ia bukan hanya menjadikan petani kaya, tetapi juga menjana moda yang diperlukan untuk pembangunan perindustrian awal pada tahun 80-an dan 90-an. Negara China juga adalah satu lagi contoh yang baik. Apabila China melibralisasikan ekonominya tanah tidak produktif yang dimiliki oleh komun telah dipajak kepada usahawan swasta untuk pertanian atau aktiviti ekonomi lain. Kesannya, ekonomi tampatan berkembang pesat dan komuniti dapat menggunakan tanah untuk pembangunan infrastruktur kampung-kampung mereka. Tan Sri Speaker, sudah jelas kerajaan amat komited untuk mempindah tenaga kerja industri yang terladik dengan kemahiran teknikal. Oleh itu, 5.9 bilion ringgit telah diperuntukkan untuk latihan TWET. Walau bagaimanapun, jika kita melihat pecahan peruntukan ini, kita dapat melihat bahawa banyak tanah digunakan oleh uh, adalah untuk lawan dan pantuan kewangan lain untuk para pelajar. Jumlah untuk meningkatkan kualiti latihan agak terhad. Dalam usaha untuk menghasilkan tenaga kerja yang mempunyai kemahiran teknikal untuk membangunkan industri berteknologi tinggi, kita perlu memastikan bahawa kemudahan dan peralatan terkini tak memenuhi keperluan semasa industri digunakan untuk latihan TVET. Untuk tujuan ini, saya rasa kerajaan perlu memberikan keseimbangan yang lebih baik antara pantuan kewangan kepada pelajar Tiwet dan kemudahan serta peralatan untuk latihan. Dan Sri Speaker, Kerajaan Pakatan Harapan telah merancang satu roadmap baru untuk pembangunan ekonomi negara. Dalam plan ini, halat tujuannya jelas. Kini kita perlu bekerjasama untuk mempunyai ekonomi kita. Kita hidup dalam sebuah ...dunia yang sangat kompetitif. Negara-negara jiran kita seperti Thailand, Vietnam dan Indonesia... ...juga merupakan pesaing kita. Yang berhormat mungkin boleh teruskan pada dua setengah. Uh, Tan Sri, yeah. uh, saya perlu hanya satu minit saja. Ha, baiklah, kalau untuk itu polis, habiskan. Kan? Saya, yeah. uh, Tan Sri, speaker, rakyat mereka di jiran-jiran uh, negara semua bekerja keras untuk persaingan ini. Tetapi di negara kita, saya kecewa melihat tertapat kumpulan mereka yang ingin bekerja keras. Sebaliknya bergantung pada permainan lama mereka. Iaitu menggunakan isu-isu perkawanan dengan tujuan membenarkan mereka menikmati kekayaan negara ini tanpa perlu bekerja keras. Kita tidak boleh mengharapkan mereka untuk mempower negara kita ke hadapan. Sebenarnya mereka tidak layak menjadi pemimpin negara baru ini. Negara kita akan maju ke masa depan tanpa mereka. Dan Sri dengan ini saya memohon menyokong. Sekian. Terima kasih Wang Maju.